Kita nak dengarlah jawapan daripada Sharifah Rose mengenai konflik yang sedang melanda beliau dan juga isteri Aisyah. Selamat pagi. Selamat pagi. Halo. Wah, puji suara langsung. Nampak. Hello. Aku geram dengan dia ni. Apa cerita ni sebenarnya Sharifah Rose? Boleh explain sikit tak? Okey, saya pun confused masalahnya. Masa benda tu jadi, tweet yang Rose tweet tu, Rose ingat lagi masa tu Rose tengah stress baru balik shooting and then okay. Assignment. Mm-hmm. And then Rose tengah ada conflict dengan my group mates. So Rose tweet benda tu pukul 8. And then tiba-tiba pukul 10, Kak Izara tweet pasal Rose. Pasal I macam, okay, tak apa sebab I tengah stress pasal assignment nanti dulu lah. Lepas tu pukul 12, she replied to my tweet. Macam tadi she cakap lain, now she saying different thing. So I macam tak apa, maybe I could personally DM dia and then tanya, because I think misunderstanding. Okay. Pasal I tengok Twitter dia pula tak boleh DM. So I shout, okay tak apa. Then I figure out how. Lepas tu dia esok dah viral. Alamak. Lepas tu ada macam, okay, people dah start perbuk tu, perbuk ni. I try lah DM dia dekat Instagram, dia tak reply. So, the whole day I tunggu dia reply, dia macam, dah benda tu dah jadi hangat dah dekat Twitter. No, so, jadi macam, panai. Ni, ni. Ha, so, pada malam tu baru dia reply, dia cakap okay, dia salah faham. And then the next day baru I macam clarify things tak, I tak nak buat komen. Because I rasa misunderstanding. Because I tak ada buat komen atau bagi statement yang I terasa ke apa. Tapi orang lain yang macam provoke and I cakap lebih-lebih. Jadi panas. Oh, jadi tak ada apa sebenarnya. Memang pun tak gaduh lah. Memang tak ada gaduh pun. Jadi orang yang pokok tambah. Ya, diorang nak letak bagi perasa, bagi sedap cerita tu. Diorang cakap lah macam-macam dekat Rose. Rose ni sebenarnya baik lah. Itulah. Dia bukan kaki gaduh. Kan? Betul. Muka pun sangat sopan, suara sangat sopan. Untuk orang-orang di luar sana, janganlah membatukan api. Betul tak? Membatukan api. Menjadi batu api. Jangan menjadi batu api seperti Rina. Okay, terima kasih Sharifah Rose. Take care dah. Jaga dia baik-baik Rose, okay? Alright. Tak mau gaduh-gaduh dah. Kalau gaduh, call abang tau.